Sebelum saya explain uh, macam mana bank cipta wang eh, terlebih dahulu saya nak beritahu bahawa kalau kita turun ke bawah tu kita tanya siapa-siapa apakah wang Ya, yeah, mereka akan keluarkan dompet bagi wang kertas hmm. dan shilling yeah. tapi wang kertas dan shilling di zaman moden ni hanya 5% sahaja daripada jumlah wang ha? kena faham ya? Yeah? jangan tolak, ini kena faham ya? Yeah? fakta pertama di negara Malaysia ke negara mana ke wang kertas dan shilling hanya 5% daripada jumlah wang. Jadi soalan kita kedua, apakah uh, 95%? Eh? Ha? 95% adalah wang dalam jenis nombor. Ha, ini fakta kedua yang kita kena hadap. Jangan tolak. Ha? cuba hadap. Ya? Kita semua biasa beli Shopee, biasa bayar TMB. Biasa kan? Guna internet banking. Ha? Kita tok tek, tok tek, tok dekat uh, internet tu. Berpindahlah nombor daripada akaun kita kepada akaun TMB. Betul? daripada akaun kita ke akaun Shopee. Betul? Itu kita individu RM50, RM100. Kalau syarikat, yang pindah daripada akaun syarikat kepada akaun syarikat RM100 juta. RM500 juta. Inilah duit yang paling banyak di Malaysia sekarang. Nombor. Bukan lagi kertas. Kertas tu untuk kita beli roti canai je. The biggest form of money in Malaysia or in any country in the world at the moment is numbers. Yang berpindah daripada akaun bank ke akaun bank. Itu fakta kedua. Kita kena faham. Kalau kita tak faham ni, kita tak faham masalah. Dan, duit ni, duit nombor dalam akaun ni pula, yang ni lagi susah, lagi rumit nak faham. kita fikir macam ni lah. Katalah kita tubuh bank baru, kita tubuh bank baru, dan kita kutip 100 juta tunai. Ah Anak-anak, makcik, nenek, semua datang, letak wang dalam bank, dan buka akaun, deposit ke, akaun savings. Eh, 1 juta kita, kita collect. Bank negara kata kepada kita, Baik, awak dah berjaya kutip 100 uh, deposit tunai, 100 juta. Rupanya. Sekarang awak boleh pinjam. Pinjam tak lebih daripada 80 juta. Sebabnya, awak kena maintain nisbah pinjaman kepada deposit 80%. Dia ada 20 juta cash dari dalam bank. Eh? Okay. Jadi, kita pun suruhlah pegawai bank kita pergi keluar buat pinjaman, maka sampailah jumlah 80 juta. sepatutnya kita berhenti kan? Ha? Eh? Sepatutnya kita berhenti kan? Dah 80%. Bila negara panggil kita. Saya nak, kami nak bisik pada satu rasa Yang ni jangan cerita kepada orang. Awak boleh continue. Pinjam lagi. Walaupun cash tunai dah tak ada dah. Deposit tunai dah habis dah. Dia boleh continue pinjam lagi. Dia ha? pinjam lagi. Dia selalu sampai bab ni lah orang. Orang give up tak? Lah. Lepas tu dia pun tak faham. Jangan give up lah. Jangan give up. Lah. Jadi, bila dah sampai 80 juta pinjaman daripada deposit tunai dah habis, bank negara beritahu kepada bank, awak boleh continue pinjam. Macam mana? Dia kata, awak nampak kan? Wang ni bukan kertas, wang ni nombor awak nampak kan? Nampak. Okay. Sekarang ni awak cipta 100 juta, 100 juta deposit. Siapa dia buat accounting? Okay, tak apa. Cipta dalam dalam buku bank tu 100 juta deposit. Sudah cipta, awak pinjam dah 80 juta dalam jenis nombor. Tak nak siapa minta cash. Nisbah tu masih terjaga. Nisbah terjaga. <laughs> 100 juta pertama deposit tunai, 100 juta kedua deposit ciptaan daripada atas angin. 80 juta pinjaman daripada tunai, 80 juta daripada deposit ciptaan. Yang ni 200 juta, yang ni 160 juta. 160 juta bagi 200 juta, 80% ciptaan. Faham tak ni? Ada bab ni? Ha? Sebab inilah maksudnya bank is the money creator. Yang dicipta, sistem ni dicipta oleh Yahudi. Tidak diajar di universiti. Hmm. Profesor keluar, apa ni nak komplain apa? Bank baru eh? Ok, next saya nak cerita. Kali itu, what is meant by money creation by bank, di mana salahnya? Apabila bank, satu institusi peribadi, a private sector, institution in the nation has been given the right to create money. Satu, institusi swasta, negara telah beri hak untuk cipta wang. Duduk fikir dulu ya hantar dia beri hak cipta wang best tak? Ha? nak pinjamkan dengan cipta ha? dapat interest dapat pulangan profit nak lagi buat bisnes cipta itu satu hak penting negara kan yang kita sudah beri kepada bank ha? sepatutnya mereka halakanlah pembiayaan mereka pinjaman mereka kepada apa yang saya panggil ekonomi sebenar pada syarikat industri perkapalan perladangan perlombongan restoran laundry sebab apabila mereka beri pinjaman kepada ekonomi sebenar, maka terciptalah output ekonomi dan terciptalah pekerjaan. Betul? Tapi mereka tak buat. Mereka kata, eh ini, ini rahsia yang budi bagi kami. Ha? Tak siapa tahu. Kerajaan tak faham, industri tak faham. Kami nak buat yang senang lah. Beri pinjaman peribadi. Ini eh. yang senang. Pinjaman peribadi tidak ciptakan output ekonomi, tidak ciptakan pekerjaan. Ha, ia melambakkan wang dalam negara yang merealisasikan inflasi yang paling teruk di tanggung oleh orang miskin. Ha? Sebab tidak ada siapa yang menguasai mereka. Ha, tak makna dia tidak ada siapa. Ahead. Maaf cakap ya. Kerajaan atau. tak faham. Kerajaan tak faham apa yang saya kita tengah bincang malam ni. Kalau dia faham dia akan arah all the banks Duit awak tu sekarang ni ya, eh, sekarang ni uh, uh, 70% kepada pinjaman peribadi dan sektor peribadi, hanya 30% kepada sektor ekonomi tampak sektor ekonomi sebenar. Kalau mereka pusing, terbalikkan 70% kepada sektor ekonomi sebenar, 30% kepada sektor peribadi, ada juga hasil daripada kita, output ekonomi naik, pekerjaan naik. Dan daripada 30% yang pergi kepada sektor ekonomi sebenar, hanya 16% pergi kepada sektor IKS. Pernah dengar tak? Pernah dengar sektor IKS? Industri kecil sederhana. Ha, SME. SME ni satu dunia mencipta 70% pekerjaan. Termasuk di Malaysia. SME ni lah yang mencipta pekerjaan untuk anak muda kita. Bank beri berapa? 16%. Kepada sektor yang mencipta 70% pekerjaan. Apa yang berlaku? Yang berlaku setiap tahun graduan keluar universiti Lepasan sekolah, keluar universiti, berduyun-duyun kerja tak ada, betul? Hmm. Menganggur pula. Dan yang nasib baik dapat kerja, gaji ciput. Sebab terlalu ramai orang nak minta kerja kan? Ha, engineer, engineer lah saya, saya paling sedih. Ha. Katalah sekarang ni, ha, zaman saya dulu saya tahulah gaji dia. Tapi katalah sekarang ni gaji dan ditawarkan kepada mereka ialah RM2,500. Ha? tak cukup. Dua kita tahu tak cukup. Ha? Dia tawar kepada satu graduan engineer. Graduan ni kata, eh ini sikit sangat ni. Saya nak, tak boleh hidup. Ha, ada hmm. anak dua orang. Oh, sikit ya. Eh? Awak tak nak, tak apa. Dua puluh engineer di luar pintu tengah tunggu. Inilah hakikat sistem monetary kepada rakyat. Rakyat nak bergantung kepada siapa? Nak bercerita kepada mereka dalam parlimen tu. Seorang pun tak faham. Bukan saya tak pernah maaf Ustaz. Bukan saya tak pernah jumpa apa saya malah cerita. Saya dah jumpa. Kenapa dia tak faham? Sebab mereka melalui sistem pendidikan yang saya telah cakap.